Assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar bab 2 asas nombor. Standard pembelajaran 2.1.2 menukar nombor daripada satu asas kepada asas yang lain menggunakan pelbagai kaedah. Sebelum kita masuk kepada pembelajaran kita pada hari ini, mari kita imbas kembali pembelajaran kita yang lepas, iaitu anda telah menukar nombor asas 10 kepada asas yang lain. Iaitu asas 10 kepada asas lain di mana asas asas 2, asas 3, asas 4 sehinggalah kepada asas 9. Jadi, untuk proses penukaran asas 10 kepada asas yang lain ini, anda boleh guna kaedah pembahagian menggunakan nilai tempat ataupun pembahagian menggunakan nilai asas. Okey. Di sini kita boleh lihat satu nombor boleh ditukar kepada asas lain menggunakan pelbagai kaedah. Okey, kaedah yang digunakan ialah penggunaan nilai tempat dan juga kaedah pembahagian. Kita telah belajar nombor asas 10. Penukaran melibatkan nombor asas 10 kepada asas yang lain. Itu asas 2, asas 3 hingga asas 9. Okey, jadi sekarang kita nak belajar menukar nombor daripada suatu asas kepada asas 10 dan seterusnya kepada asas yang lain. Okey, ini kita nak belajar sekarang. Okey. Jadi, okey, bagaimana anda menukar nombor dalam satu asas tertentu kepada asas 10 dan kepada asas yang lain? Okey, mari kita lihat bagaimana. Okey, iaitu daripada asas satu asas yang kita nak cari, iaitu contohnya daripada asas 2 kepada asas 10 dan kepada asas 3 contohnya. Okey, asas yang lain. Okey. Jadi langkah yang terlibat untuk menyelesaikan daripada suatu asas ini, asas P ini, suatu asas kepada asas 10 melalui langkah 1, iaitu dengan mencerakinkan suatu asas nombor, kemudian kita selesaikan hasil tambah setiap nilai digit. Okey. Seterusnya, daripada asas 10, kita nak menukarkannya kepada satu asas yang lain, kita guna langkah 2, iaitu pembahagian menggunakan nilai tempat ataupun nilai asas. Ini kita dah belajar. Okey, nilai tempat ataupun nilai asas. Ikutlah nak guna nilai tempat ataupun nilai asas untuk langkah 2 ini. Okey. Untuk lebih faham, mari kita lihat contoh ini, iaitu tukar 2, 5, 3 asas 6 kepada asas 9. Jadi, pertama sekali kita kena tukarkan 2, 5, 3 asas 6 kepada asas 10 melalui langkah 1. Okey, selepas itu barulah kita boleh tukarkan daripada asas 10 kepada asas 9 melalui langkah 2. Okey, mari kita lihat jalan penyelesaiannya. Okey, soalannya adalah tukar 2, 5, 3 asas 6 kepada asas 9. Okey, cara penyelesaiannya ialah kita lihat langkah pertama, tukar nombor asas 6 kepada asas 10. Okey, ini adalah kita nak selesaikan melalui kaedah cerakin. Okey, cerakinkan setiap nilai tempat dan nombor asasnya, iaitu pertama sekali kita kena tentukan nilai tempat. Untuk tentukan nilai tempat, kita lihat asas dia, iaitu asas 6. Okey, jadi kita senaraikanlah mengikut berapa bilangan digit kita ni, iaitu 3 kan. Digit pertama, digit kedua, digit ketiga. Jadi kita ada 3 lah. Okey, jadi 600. Kita start dengan 600. 601 dan 602. Okey, seterusnya kita sambung dengan menyenaraikan nombor asas 6, iaitu ini 2, 5, 3. 2, 5, 3. Okey, seterusnya kita pun tambah nilai dalam nombor asas 10, iaitu dengan
mendarabkan nilai tempat dengan nombor asas 6 iaitu 2 darab dengan 6 kuasa 2 tambah dengan 5 darab dengan 6 kuasa 1 tambah dengan 3 darab dengan 6 kuasa 0. Okey. Kita akan tambah semua ini, kita akan hasilnya dapat 105. 105 asas 10. Okey, sebab langkah 1 ini adalah proses yang melibatkan cerakin, iaitu kita asingkan setiap satu nilai digit dan kita tambah semua. Ini adalah proses untuk menukarkan daripada suatu asas kepada asas 10. Okey. Seterusnya kita pun tulislah 253 asas 6 kepada 105 asas 10. Okey. Seterusnya kita akan buat lagi sehingga kita dapat asas 9. Asas 9. Okey. Untuk langkah 2, okey, kita lihat tadi langkah 2 ni nak selesaikannya daripada asas 6 kepada asas 10 dan asas 10 kepada asas 9. Okey, ini untuk langkah 2. Jadi, untuk penukaran daripada asas 10 kepada asas 9 ini adalah melalui proses kita boleh buat dua, iaitu melalui pembahagian nilai tempat ataupun nilai asas. Tadi kan kita lihat. Okey, jadi ni kita guna kaedah nilai asas. Sebab lebih mudahlah. Okey, jadi untuk kita nak bahagi dia, kita lihat nombor dia, iaitu 105. Okey, asas 10. Kita pun bahagilah daripada asas 10 kan nak tukar kepada asas 9. Jadi kita kena bahagi dengan 9. Okey, jadi 105 kita bahagi dengan 9. Jadi 105 bahagi dengan 9 kita akan dapat 99, di mana hasilnya adalah 11. Jadi kita tolak bakinya, kita akan dapat 6. Okey, jadi hasil ini kita akan letak di sini. Baki kita akan letak di bahagian baki kat sini. Baki. Okey, jadi kita dapat 11 kan. Jadi kita kena bahagikan sehingga hasil ni kita akan dapat kosong. Sifar. Jadi kita kena bahagi lagi. Bahagi 9 lagi. Iaitu 11 bahagi dengan 9. Kita akan dapat 9. Hasil dia 1, baki dia adalah 2. Jadi hasil dia 1 ini kita kena kat sini. Dan baki dia kena letak di sini. Okey. Jadi kita masih lagi dapat nilai 1. Tak dapat lagi nilai sifar. Jadi kita kena bahagi lagi, iaitu bahagi lagi dengan 9. 1 bahagi dengan 9. Okey. 1 nilai yang kecil tidak boleh dibahagikan dengan nilai yang besar kan. Jadi kita tulislah kosong. Jadi tolak. Dapat bagi 1, hasilnya adalah kosong. Okey. Jadi hasil dia, macam biasa, kita kena letak dekat sini. Dan baki dia adalah 1, kita letak dekat sini. Okey, jadi dah dapat kosong, dah dapat sifar kat sini. Jadi, untuk tulis nombor dia, kita kena lihat daripada bawah ke atas, iaitu 1, 2, 6. Okay, jadi, kita pun tulis 1, 2, 6 kepada tadi asas 10. Ni pada asas 9. Jadi, asas 9. Okay, jadi kita pun boleh tulis iaitu 256 asas 6 kepada asas 10 kita dapat 105 asas 10 dan daripada 105 asas 10 kita dapat 126 asas 9. Jadi inilah penyelesaian bagi suatu asas tertentu kepada asas 10 dan seterusnya kepada asas yang lain. Okey. Mari kita lihat contoh yang kedua pula, iaitu 334 asas 5 kepada asas 2. Okey, jadi pertama sekali kita kena lihat nombor dia daripada asas 5 kita tukar kepada asas 10 melalui langkah 1. Kita pun tukar lagi lah daripada asas 10 kepada asas 2 melalui langkah 2. Okey, mari kita selesaikan. Itu, okey, di sini melalui langkah 1. Ok,
Okay, mari kita lihat cara kita nak selesaikan, iaitu pertama sekali langkah satu melalui pembahagian nilai asas. Okey, pertama sekali tadi kita kena tukar 3, 3, 4 asas 5 kepada asas 10. Okey, jadi caranya adalah melalui pembahagian nilai asas ini. Okey, untuk nilai tempat, cara dia yang pertama kita kena lihat digit dia ada berapa, ada 3 kan. Jadi untuk nilai tempat kita buat berdasarkan asas dia, iaitu asas 5. Jadi 5 digit dia ada 3. Jadi kita buat 3 kotak, 3 kolom. Asas 5 kita mulakan dengan 5 kuasa 0, 5 kuasa 1 dan 5 kuasa 2. Okey. Seterusnya kita pun senaraikan nombor asas dia, iaitu asas 5 ini 3, 3, 4. Seterusnya untuk dapatkan nilai nombor dalam asas 10, kita kena darabkanlah nilai tempat dengan nombor asasnya, iaitu ini 5, 3 darab dengan 5 kuasa 2. Kita tambah dengan ini, tambah 5 kuasa 3 darab darab dengan 5 kuasa 1, tambah dengan 4 darab dengan 5 kuasa 0. Okay, kita boleh je nak darabkan 5 kuasa 2 dengan darab 3, ataupun nak 3 dahulu darab dengan 5 kuasa 2. Dua-dua boleh. Jadi, kita pun tambahlah. Kita akan dapat 94 asas 10. Okey. Jadi, ini langkah pertama. Langkah seterusnya, kita kena tukarkan dia kepada ni, soalan kita nak asas 2 pula. Okey, macam mana? Seterusnya, langkah 2. Tukar nombor dalam asas 10 kepada asas 2. Tadi kita dapat 3, 3, 4, asas 5. Dapat asas 10 kita iaitu 94 asas 10. Okey, sekarang kita nak tukar daripada asas 10 kepada asas 2. Okey, berapa kat sini asas 2? Ni. Jadi, kita nak tukar, kita kena buat melalui proses pembahagian nilai asas. Iaitu nilai asas kita sekarang adalah 2. Kita nak tukar ni. Jadi, kita kena bahagi dengan 2 kat sini. Jadi, kita pun ambillah nombor asas 10 kita tadi, 94. Kita bahagi dengan 2. Jadi, 94 bahagi dengan 2. Kita akan dapat 94, di mana hasilnya adalah 47. Dan baki dia adalah kosong lah. Jadi baki dia kat sini, kita tulis di sini. Ini bahagian baki. Baki. Okay, jadi baki dia adalah kosong. Hasil dia adalah 47. Okay. Kita kena bahagi lagi dengan 2. Hingga kita akan dapat nilai sifar di bawah ini. Ini bahagi dengan 2 lagi. 47 bahagi dengan 2. Akan dapat 46. Di mana hasilnya adalah 23, bakinya adalah 1. Jadi, hasil dia kita akan tulis dekat sini, 23 baki 1. Okey. Jadi, 23 ni kena bahagi lagi dengan 2. Sebab nak dapatkan nilai kos sampai nilai sifar kan. Okey, cikgu ulang banyak kali ni. Kena bahagi sampai dapat nilai sifar. Okey, 23 bagi dengan 2 kita akan dapat 22. Hasil dia adalah 11. Dan baki dia adalah 1. Okey. Jadi nilai kat atas ini, hasil dia kita letak kat sini. Dan baki kita letak kat sini 1. Okey, jadi kita kena bahagi lagi lah 11 ni dengan 2. Untuk dapat nilai sifar, bahagi lagi 11 bagi dengan 2. Kita akan dapat 10. Okey, baki 1. Hasil dia adalah 5. Hasil dia kita letak dekat sini. Baki dia kita letak dekat belah kanan ini. Okey, jadi ada 5, kita kena bahagi lagi dengan 2. 5 bahagi dengan 2 kena dapat 4, di mana hasil 2 tolak dapat baki 1. 2 ini kita letak dekat sini dan baki 1 kita letak dekat sini. Hasil lagi ada 2, kita kena bahagi lagi dengan 2. 2 bahagi 2 dapat 2. Hasil dia 1 dan baki dia adalah 0. Okey. Jadi hasil kita letak kat sini.
Baki kita letak kat sini. Okey, jadi masih lagi ada satu. Tak dapat lagi kosong ni baris sini. Kita kena bahagi lagi dengan dua, iaitu satu bahagi dengan dua. Okey. Satu nak bahagi dengan dua. Nilai kecil nak bahagi dengan nilai yang besar. Tak boleh. Jadi kita dapat kosong lah hasil dia. Kita tolak. Ni baki dia satu. Jadi hasil dia letak kat sini kosong dan baki dia adalah satu. Okey. Jadi kita dah selesai dapat kosong ini. Kosong dah. Jadi nak selesaikan dia. Untuk jawapan dia kita tengok baki dia dari bawah ke atas. Jadi kita dapat 1, 0. 1, 1, 1, 1, 0. Atas 2. Atas 2. Okey, jadi untuk itu kita pun dapatlah nilai untuk tukar asas kita daripada satu asas kepada asas 10 dan kepada asas yang lain, iaitu ni. Daripada ini. Daripada ini kita dapat pada asas 5 kita dapat 3, 3, 4 asas 5 kita dapat 94 asas 10 dan kepada asas 2 ni kita dapat 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0 asas 2. Okey, ni kita dapat. Siap. Okey, jadi macam ni lah cara dia. Okey, awak boleh rujuk muka surat buku teks muka surat 43 eh. Cara kita nak tukarkan dia. Okey, mari kita lihat. Mari kita lihat soalan terakhir. Contoh soalan terakhir iaitu tukarkan 2, 4, 1 asas 6 kepada asas 9. Okey, pertama sekali kita mestilah tukar 2, 4, 1 asas 6 ini kepada asas 10. Barulah kita tukar kepada asas 9. Okey, jadi untuk ini daripada asas 6 nak ke asas 10 ini kita kena kaedah cerakin. Iaitu cerakinkan nilai tempat nilai asas ni lah. Mari kita lihat nilai tempat yang pertama kita lihat asas dia ialah asas 6. Jadi kita mulakan dengan 6, 0, 0, 6, 0, 1, 6, 0, 2. Di mana kita tengok digit dia ada 3 saja, jadi kita buat sampai 6, 0, 2 sajalah. Okey, jadi yang seterusnya kita senaraikanlah nombor asas 6 kita iaitu 2. Ini 2, 4, 1. Okey, lepas tu barulah kita darabkan nilai nombor dalam asas 10. Okey, iaitu 2 darab dengan 6 kuasa 2. Ini kita darabkan 2 darab 6 kuasa 2. Kita tambah dengan 4 darab dengan 6 kuasa 1. Ini darabnya kita tambah pula dengan ni 1 darab 6 kuasa 0. Okey, kita pun dapat berapa? Okey. Mari kita kira sama-sama. Kita dapat berapa? Iaitu kita dapat 97 atas 10. Okey. Untuk langkah 2 pula, tukarkan nombor asas 10 pula kepada asas 9 di mana tadi kita dapat nombor kita adalah 241 asas 6. Kita dapat asas 10 kita iaitu 97 asas 10 kan. Sekarang kita nak tukar kepada asas 9 pula. Okey, berapa asas 9? Okey, jadi kita kena buat melalui proses pembahagian. Pembahagian nilai asas. Iaitu asas kita adalah 9. Okey, jadi kita kena bahagi dengan 9. Dan nombor kita adalah di inilah. 97. Okey, jadi 97 bagi dengan 9 kita akan dapat 90 dan hasil dia adalah 10. Kita tolak, baki dia adalah 7. Okey, jadi hasil dia ini kita letak dekat sini. Dan baki dia kita letak bahagian baki ni. Ini sebaris dengan hasil dia iaitu 7. Okey. Jadi untuk seterusnya kita kena bahagi lagi dengan 9 ni. 10 bagi dengan 9 lagi. Okey, kita akan dapat 9. Hasil dia 1. Tolak. Akan dapat baki dia 1. Untuk hasil, tulis dekat sini. Untuk baki, tulis dekat setentang dengan hasil dia iaitu 1 lah.
Jadi ini satu, masih lagi ada satu. Okay, kita kena bahagikan sampai dapat sifar kan. Jadi bahagi lagi dengan 9. Di mana 1 bagi 9? Berapa? 1 bagi 9. Kita tak boleh nak bahagi kan sebab nilai 1 ini kecil daripada 9. Jadi kita tulis kosong je lah. Ha, sebab tak boleh nak bahagi kan. Jadi kita kena dapat hasil dia kosong. Dan 1 tolak kosong dapat 1 baki dia. Jadi hasil ini kita tulis dekat sini. Dan baki kita tulis dekat sini. Ini apa-apa tadi? Kosong. Ini hasil kosong. Dan baki adalah 1. Okey. Jadi, kita dah dapat kosong ni. Kita pun dapatlah nilai untuk asas 9 kita, iaitu kita lihat baki ni dari bawah ke atas. Jadi, 117 asas 9. Okey, ini kita dapat. Jadi, kita nak tukar daripada satu asas iaitu asas 9 kepada asas 10. 67 ni kita akan dapat sekarang 117 asas 9. Okey, jadi inilah cara dia itu melalui langkah 1 dan langkah 2. Awak kena ingat untuk dapatkan suatu asas. Okey, jadi ini sajalah kita belajar ini. Okey, untuk sebarang pertanyaan awak boleh tanya cikgu melalui WhatsApp group sekarang. Okey, untuk latihan awak kena tukarkan yang pertama, soalan pertama tukarkan 4, 3 asas 8 kepada asas 3. Dan yang kedua, awak kena tukarkan 1, 1, 2 asas 3 kepada asas 5. Okey, untuk latihan ini, cikgu bagi masa hingga habis kelas ini awak boleh hantar kerja latihan ini ya. Jadi, cikgu nak semua kena buat ya, kena buat hari ini. Selesaikan sehingga kelas tamat sebelum. Sehingga kelas tamat. Okey, cikgu nak semua hantar. Semua hantar. Semua wajib hantar. Hari inilah. Okey, cikgu bagi masa memandangkan PDPR ni. Cikgu bagi masa seharilah sehingga sebelum 12 malam nanti. Sebelum pukul 11.59 PM. Cikgu tunggu, okey? Semua jawapan nombor 1 dan juga nombor 2 ini. Latihan untuk hari ini je, okey? Yang kita dah belajar hari ini, okey? Seterusnya. Okey, rumusan kelas kita hari ini, okey, iaitu standard pembelajaran 2.1.2 menukar nombor daripada satu asas kepada asas yang lain menggunakan pelbagai kaedah. Kita dah belajar hari ini ialah ni, daripada satu asas menukarkan nombor daripada satu asas kepada asas 10 dan seterusnya kepada asas yang lain. Okey, cara dia tadi kita dah buat, iaitu apabila kita dapat satu asas ni, cara nak tukar dia, kita kena tukar dulu dia dalam asas 10. Kena tukar dulu dia dengan asas 10. Sebab apa? Sebab inilah cara dia ni. Okey. Kita kena tukar dulu dengan asas 10. Iaitu melalui langkah 1. Di mana langkah 1 kita kena cerakinkan suatu asas nombor tadi. Kita dah buat petak tu. Yang jadual tu. Okey. Lepas tu kita kena selesaikan hasil tambah setiap digit dia yang di bawah sekali tu. Kita kena tambah semua. Kan? Okay, jadi, seterusnya kita dah dapat asas 10. Kita pun selesaikan menggunakan langkah 2 di mana untuk selesaikan kepada asas yang lain, kita guna kaedah pembahagian nilai tempat ataupun nilai asas. Ini awak boleh pilih lah, tapi cikgu sarankan awak guna nilai asas lah, senang yang bahagi tadi tu. Yang kita dapat baki kat sini. Okey, ini untuk langkah 2. Jadi ini sajalah pembelajaran kita untuk hari ini. Sebelum berakhir kelas kita, cikgu nak awak buat kerja rumah. Sambung kerja rumah praktis kendiri 2.1H nombor 2. Nombor 2 C D E F. Okey, ini kerja rumah awak eh. Okey, sebelum selepas awak lihat video ini, jawab exit ticket yang diberi dalam grup WhatsApp. Okey, ini untuk cikgu cek lah masalah atau kelemahan ataupun cadangan
untuk kelas masa akan datang nanti. Okey, cikgu nak perbaikilah apa yang masalah yang awak hadapi. Okey, macam tu. Jadi, itu saja kelas kita untuk hari ini. Terima kasih.